wabarakatuh. Saya seorang pelakon. Kalau kita berlakon harus pegang tangan, tidak berlapik. Adakah haram? Ini agak susah sikit. Jadi saya berpegang kepada pendapat tidak menyentuh tangan perempuan yang tak mahram. Jadi saya sampai hari ini bila jumpa jamaah, sebelum dia ulurkan tangan, sebab bila dia ada ulur nanti dia malu di hadapan orang banyak. Tengok dulu sebelum ulur, kita gini dulu. Sebelum dia ulur saya dah gini dulu. Ini yang begini ni tak ada di Maghribi. Ada kawan saya orang Maghribi, kemudian ada seorang perempuan, bila dah dekat dia terus katakan haram. Saya tengok wajah perempuan tu macam malu. Saya rasa-rasa nak gantikan dia kerana dia kasihan. Tapi bila kita orang Melayu, kita dah ada cara. Belum dia angkat tangan, kita dah gini dulu. Kalau saya bukan setakat bersalaman, berfoto pun saya tak nak, ambil gambar tak nak. Selama di Malaysia jangan tersinggung, jangan sakit hati. Bila ada perempuan mesti ada lelaki kanan kiri. Sebab apa? Sebab ada perempuan ambil gambar, nanti orang crop. Lepas tu keluar berita Ustaz Somad berbini 3, 4. Alhamdulillah. Yang jadi fitnah. Tapi ini kan lakon Ustaz. Ini kan setakat dilakon saja. Lepas ini kan tidak. Kalau boleh hindar-hindarkanlah, jauh-jauhkanlah. Kita khawatir bila kita mati diazab tangan kita dengan paku dari neraka. Bila kita tanya, malaikat ini kenapa begini? Kata malaikat, ini lakon je. Jadi kalau boleh elak-elakkan. Bila ada yang tawarkan nak filem, baca dulu senario, baca tengok. Ini boleh. Saya ambil filem ni Ustaz. Filem tentang apa? Tentang seorang isteri kena penyakit menular. Dia tak boleh sentuh. Bila dia sentuh, kata isterinya, jangan engkau sentuh aku sayang. Aku tak ingin kau mati sebab penyakit ini. Itu boleh lah. Kita carilah. Kita cari. Saya tengok, saya suka tonton filem-filem pendek yang dibuat orang Cina, orang Vietnam, orang Thailand tu banyak. Dia tak ada agama, tapi dia sentuh hati. Dulu ada viral filem tentang seorang yang punya kedai runcit, ada CCTV, tiap malam ada orang tidur di situ, lalu dia halau, dia marah tiap pagi. Apalah kamu tidur depan kedai saya? Apa? Satu hari dia menangis. Rupanya orang itulah yang menyelamatkan kedai dia. Hati tersentuh. Kenapa kita tak boleh buat filem? Kenapa filem yang kita buat ni mesti ada pegang tangan, pegang pipi, pegang kepala? Ini kalau pun filem, pilih-pilihlah. Orang tua boleh tak apa. Ustaz Somad kata dia tak ada pegang tangan tu, saya tengok ada dia pegang tangan. Orang tua. Aduh, saya tua. Tapi nampak muda Ustaz itu. Nampak saya dari jauh tua, rupanya muda. Jadi kita pandai-pandailah memilih, sebab azab ni dia tak tengok lakon ke tak lakon. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita semua insya-Allah. Bagi orang yang nak berhijrah kepada Islam, macam mana kita tahu yang agama Islam tu adalah yang paling sahih dan betul kalau dibandingkan dengan yang lain-lain? Yang pertama, bahwa Allah mengatakan dalam Quran, Innad dina indallahil Islam. Agama diridai Allah Islam. Kalau saya tak percayalah pada ayat ini. Jadi kita nak menjelaskan mukjizat-mukjizat dalam Al-Quran itu, maka berapa banyak orang masuk Islam sebab mukjizat. Dia dapat hadiah, gift Quran. Terima kasih, dia bawa balik ke rumah. Sampai di rumah, dia tengok, dia buka ayat tentang iqtarabatis sa'atu wan syaqqal qamar. Hari kiamat dah dekat, al-qamar, bulan terbelah. Bila dia buka Quran tentang ayat itu, dia tonton di televisyen, di TV, berita tentang NASA Amerika menemukan bahwa bulan pernah terbelah. Ada jurang yang dalam, bulat, seakan-akan bulan pernah terbelah. Dia tonton TV, dia tengok itu. Sebab itu dia masuk Islam. Jadi mukjizat akhir, Allah berjanji, sanurihim ayatina, kami akan tunjukkan ayat-ayat tanda-tanda kebesaran kami.
Jadi bila kita cakap Islam ni agama yang betul, mana betulnya Islam? Pokok betul lah. Kalau tak betul, tak ada. Jangan banyak tanya. Banyak tanya ini masuk neraka nanti. Islam di akhir zaman ini nanti orang akan masuk Islam sebab kebenaran-kebenaran. Sanurihim ayatina fil afaq. Kami akan tunjukkan di semesta alam bahwa Islam ini benar. Dari mana? Dari bukti yang ada di dalam Al-Quran. Membasuh bekas jilatan anjing pakai air tanah. Apa guna air tanah ni? Sabun dah ada, sampo dah ada, alkohol dah ada. Kenapa guna air tanah? Tahun 1999 ada seorang pakar mukjizat Al-Quran dan Sunnah datang ke Kahirah. Situ dia tunjukkan bahwa bakteri yang ada di dalam air liur anjing dan babi, mohon maaf, khinzir, tak mati disebabkan oleh sabun, sampo dan apapun. Dia hanya mati ada bakteri yang dari air tanah. Itulah maka disiram. Orang putih, orang barat, Europe, Amerika melihat itu, mereka setengahnya bersyahadat. Sebab dari mana ilmu ini datang kalau bukan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu maka anak-anak kita silakan dia belajar kemanapun, nanti dia akan menemukan kebenaran, dia akan sampaikan, semua akan menerima Islam kerana ilmu, kerana akhlak. Inna fi khalqis samawati, penciptaan langit, wal ardi, penciptaan bumi, waqtilafil laili wan nahar, perputaran siang dan malam, la ayat, itu semua ayat-ayat. Jadi bila kita membaca ayat surah Yasin, surah Al-Fatihah, itu bagi orang yang dah Islam, bagi orang yang dah hijrah. Bagi yang belum, dia nak menengok mana ayat-ayat kauniyah alam semesta. Maka wabanaina fawqakum sab'an shidada, kami bina di atas kamu ada 7 lapis langit. Orang Amerika meneliti, rupanya di atas ni ada batu besar yang akan menyerang bumi. Tapi batu besar ni meteor, manakala dia mendekati bumi, dia sama macam ais yang diletakkan di atas kuali yang panas. Mengecik, mencair, hilang, tak sampai ke bumi. Meteor tak sampai ke bumi sebab apa? Sebab ozon, lapisan ozon 7 lapis. Bila dia baca, Allahu Akbar, 7 lapis. Dari mana Nabi Muhammad tahu 7 lapis? Bainahuma barzakhun la yabghiyan, antara air laut Selat Melaka dengan air sungai yang ada di Semenanjung, ya berian, la ya berian, tak berjumpa. Kalaulah air laut itu masuk ke sungai yang ada di Semenanjung, maka matilah kita semua. Kita boleh hidup 3 bulan kalau tak ada nasi. Kita boleh hidup 3 hari saja kalau tak ada air. Kita hanya hidup 3 detik kalau tak ada harapan. Maka orang yang putus harapan, cepat dia mati. Maka air tawar tidak masin. Sebab apa? Sebab Allah jaga ada yang disebut dengan bainahuma barzakhun, ada pemisah, sehingga air yang ada di laut tak masuk ke sungai kita, tak masuk ke tanah kita. Siapa ini? Dia baca dalam Quran. Jadi orang yang mencari Islam ini, dia akan terbuka hidayah manakala dia baca-baca ini semua. Ghulibatir Rum, pasukan Rum dikalahkan. Di mana? Fi adnal ardi, di bumi yang terdekat. Pasukan Rum dikalahkan di bumi yang terdekat, maksudnya adalah Dead Sea, laut mati di Jordan. Dulu orang memahami laut yang terdekat ni maknanya dekat dari Mekah, dekat dari Madinah. Rupanya ada makna lain sekarang. Bumi yang paling rendah dari permukaan laut. Dari mana Nabi Muhammad tahu tentang itu? Dia tak pernah belajar. Saya berdua dengan seorang doktor. Doktor ni dia masalah kandungan. Kami bacakanlah ayat, manusia dari nutfah berubah menjadi alaqah, dari alaqah berubah menjadi mut'ah, dari mut'ah ini membalut tulang, dari tulang ini nanti menjadi manusia yang sempurna. Lengkap dalam hadis, 40 hari dalam bentuk nutfah, 40 hari dalam bentuk alaqah darah, 40 hari dalam bentuk daging, daging tadi membalut tulang, menjadi makhluk yang sempurna. Rupanya doktor ni pernah jumpa seorang pakar dari Amerika tentang masalah kandungan janin. Dia tanya, Nabi kami 14 abad silam, 1400 tahun lampau, dah tahu proses dari mulai nutfah menjadi alaqah menjadi mut'ah. Kata dia, mungkin Nabi kamu tu dah punya teleskop. Sebab mereka tak tahu. Tapi bagi kita mudah saja. Dari mana ini? Wa ma yantiqu 'anil hawa
in huwa illa wahyun yuha. Nabi bicara bukan ikut hawa nafsu, tapi dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi puan-tuan, sahabat-sahabat yang ada di seni ini amat sangat boleh bercerita, baca buku, bawa para ulama, buatkan filem tentang ini dengan bahasa kelembutan, bukan dengan pedang, bukan dengan marah, tidak dengan tazkirah, tapi dengan menonton mereka. Oh, inilah ilmu pengetahuan. Itu hanya boleh dilakukan oleh orang-orang yang berilmu, dan ilmu inilah yang kita sebarkan. Terbuka hidayah. Ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan. Satu orang dapat hidayah, khairum minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia dan seisinya. Jadi tuan-tuan banyak punya follower, viewer, subscriber. Ini semua akan tengok. Bila dia tengok, oh ini orang yang kami sukai, kami ikuti, dia dekat dengan Allah, dia sembahyang, Masya Allah. Jadi kalau ada orang, saya tak sukalah tengok pelakon itu bila sembahyang dia posting baik. Sebab apa? Sebab banyak orang sembahyang bukan sebab tazkirah Ustaz Samad, masuk neraka. Kata dia, iya kalau neraka tak ada. Kalau tak ada, dia tak percaya. Tapi bila dia tengok pelakon yang dia suka sembahyang, dia sembahyang, aku kenapa tak sembahyang? Posting lah. Tapi saya baru sembahyang Jumaat aja Ustaz. Tak apa, tahap awal. Ada banyak peraturan dan atur cara dalam agama Islam, dan hati kita rasa tersekat untuk ikuti dia. Macam mana ni Pak Ustaz? Bila kita belum masuk, kata setan, Islam ni susah lah. Dia mesti mandi, mesti wudu, mesti tayamum, ada pula sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak. Setan memang macam itu. Bila kita dah sembahyang, setan akan risaukan pikiran kita dalam sembahyang itu. Bila kita dah selesai sembahyang, dia akan tak pernah berhenti. Ini memang kerja setan. Setan belum pencen lagi. Jadi memang la atiyannahum min baini aydihim, aku akan datang dari depan, wa min khalfihim, dari belakang, wa an aymanihim, dari kanan, wa an syama'ilihim, dari kiri, alladzi waswisu fi sudurin nas, waswisu, berbisik-bisik. Ini memang dah kerja setan. Kita lawanlah itu. Semua aturan yang ada dalam Islam ini, itu semuanya untuk kita, bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Bersih. Jadi rupa-rupanya orang-orang yang bersih itu bila dia pergi ke restoran, dia basuh tangan, dia basuh muka. Naik pesawat terbang, dia duduk di kelas eksekutif, tak lama datang pramugari membawa sapu tangan basah yang dengan air suam panas, dia basuh muka. Saya bila dia bagi tuala tu, saya tak basuhkan. Saya tak ke muka saya. Terbayang saya, ini dah ke muka berapa orang. Tapi bukan saya nak suruh puan-tuan ikut saya, pikiran saya saja. Ini bersih. Artinya apa? Rupanya mereka basuh tangan, basuh muka, basuh tangan, basuh muka. Siapa yang mengajarkan basuh tangan, basuh muka? Lebih daripada itu 14 silam. Basuh muka, basuh tangan, kepala, telinga, kaki, lebih lengkap dan sempurna Islam. Jadi nanti mereka setakat sekarang ni baru basuh muka, basuh tangan. Mungkin 100 tahun lagi baru dia kepala, telinga dan kaki. Proses dalam Islam yang luar biasa. Saya jumpa dengan doktor. Kata doktor ni, Ustaz Samad, ini badan kita ni ada lubang. Bila kita nak masukkan makanan, masuk lubang dulu. Bila nak masuk angin, ada lubang kulit. Tapi tulang tak ada lubangnya. Jadi macam mana tulang ni boleh makan? Banyak bergerak. Macam mana kita banyak bergerak? Itulah orang ada maraton, ada exercise, ada macam-macam. Dia berlari, macam-macam. Tapi kita orang Islam, dia bergerak, tegak, rukuk, sujud. Macam mana tulang leher boleh makan? Qabliyah subuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qabliyah subuh, sembahyang subuh. Qabliyah zuhur, zuhur. Ba'diyah zuhur. Qabliyah asar, asar. Qabliyah maghrib, maghrib. Ba'diyah maghrib. Qabliyah isya, isya. Ba'diyah isya. Tahajud, witir, duha, isyraq, awabin. Sehat walafiat. Jantung kita di bawah, otak kita di atas. Berat darah ni naik dari jantung ke otak sebab dia mendaki ke atas. Maka dibantu dengan sembahyang. Mana kita bersujud, berapa kali kita sujud dari mulai subuh hinggalah malam. Maka saat itu
turunlah darah membawa oksigen turun ke otak, maka sehat walafiat. Nanti orang baru sadar, oh ini rupanya hikmah rahsia daripada ajaran Islam membuat orang sehat. Tapi kenapa orang Islam sakit? Sebab dia sujud tak sempat darah tu sampai ke otak, baru sampai ke tengkuk dia tegak lagi. Kata darah ni, apa ni, serius ni kita ni. Aku belum sampai lagi, kata dia. Jadi rahsia-rahsia semua dalam Islam ni tentang kebersihan, tentang kesihatan. Tapi bukan maknanya kita sembahyang, kita kata aku sembahyang zuhur supaya leher sehat, jantung sehat, kepala sehat. Tidak, kita tetap lillahi ta'ala. Sihatnya itu adalah hadiah daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Memang kita tengok Islam ni banyak betul aturan, tapi bila kita amalkan, itu semuanya kembali kepada kita semua. Islam agama yang amat sangat detail, sampai yang kecil-kecil dia uruskan semuanya. Itu semua untuk kebaikan manusia, sebab ini datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala.